kita boleh camping di sini guys, di Riverside. Nak mandi sungai. Rumah dia cantik guys. Kolam ada. Okay, ni glamping guys. Oh, tepi sungai pula. Apa? Memang damai ya. Okay, ni container. Container eh? Aktiviti yang boleh kita buat di sini ya. Kita berada di satu tempat lokasi camping, iaitu di sini Jubut Dong Family. Jom kita tengok apa yang ada sini. Sini kalau hampa nak camping, RM30 tambah tengok. Kalau malam tambah RM10, boleh tak? Tambah RM10, RM40. Surau P. Ramli. Surau P. Ramli guys. Tawa lah. Kita relax-relax di sini ya. Jom. Murah saja. David tapak kemahan. Ni sini pun orang kemah. Berkemah di tepi sungai guys, perasaan. Oh, tanah redup guys. Wan Jong. Ini satu lokasi ya, dekat dengan Jambatan Gantung Sedim. Ramai juga pengunjung. Parking penuh. Nanti kita akan naik Jambatan Gantung lah. Menyusuri lah. Wow. Sambil tengok arus deras Sedim. Sebelah ni juga resort ni macam orang tak duduk guys. Kita boleh buat apa, pencarian entiti.